Marino. Benat, benang mata aku ni. Ya Allah. Hah? Tak hari benar hari. Kena dengar lagu siap ni. Yang mana EP aku? Dengar kau. Phone lah. Oi, Falcon eh. Mission accomplished. Low. Low. Fire in the hole. Low. Pagi ya. Dia pagi. Bodoh aku tak satu kit tu rugi sejak. Lagi. Mana ni? Tak slow. Wey! Lupa. Slow dua lah. Duduk ramai eh, duduk. Ramai, cantik. Aku lupa nak macam nak balik depan Mary. Depan Mary? Slok ada emang. Dua. Hey, ada lagi. Haa, aku cakap dua. Sana, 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 sana. Kau ada. Kau ada ring. Satu. Try. Tribok, tribok. Tribok eh. Dalam, dalam store. Store kecil. Dia keluar mid, dia keluar mid. Mission accomplished.
Ni siap spawn ni. Yes. Eh, ada top. Oh tu lah. Spawn dia ni. Begak, begak. Low. Yeah, that's it. Bentar lah dia ni. Yalah, tak pedih Bobby. Dekat dia pedih kan. Ha. Dia kena scope, dia scope. Ya ke? Ah, aku tak scope ni. Tadi aku dengan budak tu kat sana tu scope. Aku kat tangga, aku kat tangga bar tu tembak tangga red metal aku scope. Pedih. Dia kena scope. Kau tangga eh. Siap dah bodoh ke tiba aku ni. Spawn lah, semua spawn. Spawn Ri. Ri. Hai, smoke lah. Yeah, I guess that then. Lima. Spam. Cuma dapat ceiling saja. Okay. 113 eh. Bodoh pula eh. Send dia. Mana ni? Top itu ke top ni? Mary ada ya. Pelap cuma. Hei! Ada ni, ada DD3. Serius, serius tak medek. Satu lagi. Bidai timo. Pedih bodoh.
tak balance siap ni. Menipu lah. Ngepek lah bodoh je. Tak dorang good. Team victorious. Hebat bodoh. Serius bodoh.